Memperkatakan tentang peluang pasukan negara pada kejohanan badminton Piala Thomas di Bangkok, Thailand kali ini, pelbagai ramalan kini berlegar di fikiran penggiat sukan dan peminat. Apakah ada peluang untuk Malaysia kembali mencipta sejarah menjulang kejuaraan kali terakhir di kecapi 26 tahun lalu di tanah air sendiri? Kita ikuti sorotan disediakan wartawan Fazli Ibrahim. Senarai 10 pemain menggalas tanggungjawab ke Bangkok sudah diketahui. Menggabungkan muka lama dan baru, hampir keseluruhan pemain beraksi ketika Kejohanan Berpasukan Asia BATC di Alostar Februari lalu dikekalkan. Cuma sedikit perubahan pada senarai bergu. Dari segi undian peringkat kumpulan, Malaysia diundi dalam kumpulan D bersama-sama Denmark, Rusia dan Algeria. Manakala jika dinilai peringkat kumpulan, halangan utama pemain negara adalah gegasi dari Eropah, Denmark, pasukan sama pernah mengecewakan Malaysia untuk mara ke final 2 tahun lalu. Namun untuk melepasi peringkat kumpulan sekaligus ke suku akhir bukan masalah besar. Bagi ketua jurulatih perserangan dan bergu, Datuk Nuspen Siddiq dan Chia Sun Kit, mereka telah melakukan sedaya mampu menyediakan barisan terbaik. Itu memang daripada apa yang kita harapkan. Jadi kalau untuk masa sekarang daripada paper dan sebagainya, memang agak tak masuk akal lah untuk kalau kita cakap sure kita boleh champion. Tapi apa yang kita akan berikan daripada line up single tu adalah yang saya lihat bahawa ianya boleh keyakinan daripada semua pihak untuk sampai ke semifinal. Kita mau memenangi piala itu balik selepas agak lama ni. So tapi kadang-kadang kita pun kena realistic. So kita kena not to put too much pressure untuk kepada player. Malaysia dijangka memulakan kempen Isnin ini di Impact Arena Muang Thong Thani dengan menentang Rusia, diikuti Denmark dan Algeria. Pilihan utama juga juara 9 kali China mengetuai kumpulan A yang terdiri daripada pasukan India, Perancis dan Australia. Kumpulan B menampilkan juara 13 kali Indonesia, Korea Selatan, Kanada dan tuan rumah Thailand. Kumpulan C pula membariskan Taiwan, Jepun, Jerman dan Hong Kong. Senarai pemain perserangan akan dipikul Dato' Lee Chong Wei, Lee Zijia, Iskandar Zulkarnain Zainuddin, Leong Jun Hao. Bergu, Goh Visham, Tan Wee Kiong, Aaron Chia, Soh Woo Yik, Teo Iyi dan Arif Latif. Biarpun bergelut dengan isu prestasi, mahu tidak mahu, inilah skuad terbaik yang kita ada. Seperti biasa, bakal dikepalai jagoan Dato' Lee Chong Wei. Beliau bersama dengan rakan-rakan dilihat semangat mereka masih lagi tidak luntur untuk menjelmakan sesuatu buat negara. Secara kesimpulan untuk skuad kali ini, boleh saya ibaratkan seperti kecil-kecil cili padi. Tetap ada bisa, tetap ada pedasnya. Bagaimanakah nasib mereka di Bangkok nanti? Sama-sama ikuti bersama dengan kami sepanjang liputan di sana. Fazli Ibrahim, RTN.